Dino, dia nak pergi mana ni? Ini semua nak pergi mandi jeram. Mandi jeram. Tengah hari dah mandi tapi sebab mandi lagi. Mandi lagi sebab dengan jeram. Dekat cacing, yang cacing. Jeram ada TGB dia bang, bayang. Jauh dah. Jauh. Jauh. 26 minit. 26 minit. 59 saat. 46. Di mana bang? Jeram, jeram. Oh, jeram. Di mana dia jeram? Ha? Bukan, dia jeram. Jeram. Jeram tu saya buat. Macam repit. Ada batu-batu kan. Crystal clear lah air dia jenis.